ya. Let's get started. Drive safe. Loritana. Turn right. Nak keluar ni susah tau, jalan dia. Jalan macam ulat tai ni jalan tu bagi ya. Turn right. Kat sini tak boleh speed. Oh, kegaung lagi. Betul, nanti leceh mau naik balik. So balik, naik balik. Aduh. Turn right. Ini betul-betul punya, bukan kaleng-kaleng. Turn right. Okay. Kita tengok belah dalam lah, eh. Belah dalam dia senang sikit. Kena ikut satu side saja. Sejuk baik. Memang sejuk. Turn right. Turn right. Belajar dan rumah Cik Kia, rumah Cik Kia. Turn right. Mantap ni jalan. Kalau ikutkan lah, kalau driving school boleh macam ni, driving school.
rasa semua ke gaung eh, dengan JPJ. Semua sekali masuk turn gaung right. Okay, dah nak sambal apa dah. Kelang apa ni? Kelang apa ni? Turn right. Oh, kelang, kelang apple lah. Oh, ada kelang apple lah. Mak. 96 km lagi. Kalau macam gini terus berak eh. Berak dengan tangga pun. Nak jaga. Perut dah lapar. Ada 33 je. Turn right. Steering tak boleh lepas tadi. Turn steering right. Lepas, jauh pun. Dia boleh jatuh naik balik, boleh. Tapi, leceh lah. Oh, ini turun bukit, turun bukit. Turun gunung eh. Bahaya sikit. Dia turun pun 73. Okey, berakhirlah. Berakhirlah sudah jalan salji. Okey. Okey. Boleh speeding lah. Sini boleh speeding bang. Sini boleh speeding. Perut sudah lapar lagi 23 saja. Kejap lagi dia krak. Oh, krak. Kau untuk makan Continue straight. Turn right. Okay, mantap. Kita dah keluar daripada. Okay. Aku confused. Dia pergi ambil tanah ke dia pergi ambil salji? Wah, kan sudah. Aduh, nak kena timbang lagi tu. Timbang nak kena jaga. Nak kena timbang dengan polis CR kantora ni. Dia kalau terlebih waktu dia timbang, kena fine tu. Kena tiga, kena 500 tu tolak. Kata siap baru boleh. Oh, awak kalau tak kena dah. Kalau 500 kita dapat 7,500, baru tinggal 6,500. Kalau lambat lah kita nak dapat. Apa lagi? Aduh, kan dah puring dia dah berpuang lapar. Eh, cepat betul dia lapar. Dengar bunyi. Ni kalau kita langgar pun kena tolak juga 500 je. Tak boleh. Masuk dah ni, terowong berhantu lah.
desa dia terowong ni. Berhantu. Oh, perut dah lapar, mata sudah mengantuk. Lori tu cantik-cantik lah. Makan macam gitu je pun malam. Kalau keluar untuk makan ni, ya kena ada berkemalangan lah, apalah kan, kat sini. Jadi jaga sikit lah, tak kisah dengan benda-benda tu, kita sambat je kan, kita hati-hati pula kan. Itulah 500 kalau kena towing ya. Baik tu kita kena isi minyak. Aduh, dah ngantuk dah pula. Sudah, padahal lagi 36 km. Ya, nak tidur kat motor pun nak kena. Ya tau, 50 siapa buat divider je tu? Tercongkit je tu. Tidur kena tidur dulu. Tak tidur tak boleh. Nanti kalau tak dengar. Wah lagi. Leceh. Tahu perjuangan seorang traktor, seorang truk, bukan traktor, truk. Boleh ke terus keluar tak? Boleh keluar tak dah? Masih boleh je ni. Boleh. Lepas bawah. Kemalangan jiwa lah. Ada kemalangan jiwa. Kesian lah.
Mesti nak balik raya tu. Sekejap lagi kita keluar highway. Kalau ada ambulan ni confirm lah ni, kes mati lah ni. Mati lah tu. Okay, kita speeding sikit. Okay. Kita kena ikut belah tepi ni. Tak bahaya. Exit right. Kalau dekat terlepas nanti dia susah ni. Ah, dah dekat dah 9 km saja. Bahaya betul lah lori ni. Betul kata orang, lori tanah memang macam lori hantu. Sebab bawa dia macam hantu. Kena tolak. Padahal tak buat apa pun. Aduh, senang betul lah kerajaan ni cek duit. Ikut lampu hijau tadi tu. Masuk parking ni, kita akan parking macam ni je. Susah lagi ni. Lagi. Dah lo. Aduh, nak tegak-tegak betul ke?
salah ni, salah. Maksudnya ni salah ni. Kita masuk salah ni. Oh, macam tu, okey. Patutlah, tak boleh lah. Ada hijau, kalau ada hijau tu dah okey tu. Okey, siap.